Hari ini saya akan ajar mengenai teknik contouring yang mana saya akan perkenalkan koleksi terbaru daripada Senai Tinggi, iaitu Elegant Makeup. Antara teknik contouring biasanya kita akan buat sama ada daily ataupun night. Okey, untuk night, biasanya saya akan cadangkan untuk contouring yang lebih heavy sebab biasanya dengan lampu hotel ataupun lampu yang gelap dia akan nampak loose kita punya contouring. Dan manakala untuk daily, saya suggest yang lebih light dan juga lebih soft. Mana dia akan nampak muka seolah-olah seakan tidak memakai contouring. Ini ialah Wheel Concealer. Dia warna untuk contouring. Dia ada untuk cover, kita punya acne ataupun scar dan pigmentation. Plus ada highlight dan juga ini highlight untuk color nombor 2 lah. Okay, untuk siang pula, saya suka menggunakan hanya powder. Tapi kalau kita photoshoot, biasanya saya akan doublekan konsep contouring. So yang ini ialah palette contouring terbaru pada Senai Tinggi. So dia ada contour yang paling gelap, then ada bronzer, the last one is highlight. Okay, highlight ni dia tak matte ya, dia ada finishing macam shimmer sikit. Blusher pula, so dia ada dua jenis. Okay, nampak tak? Nampak ya, satu lagi yang macam ni lah. Okay, saya suka yang bahagian highlight ni sebab bila highlight ni kita akan nampak lebih glowy dan juga nampak fresh. Kalau kita tengok di laman sosial kan sekarang sibuk dengan teknik strobing. Strobing ni ialah maksudnya kita highlight the whole face. Saya punya opinion, biasanya dengan kita punya weather ni dan juga kita punya skin condition terutama orang Melayu, teknik strobing ni slightly susah sikit nak diguna pakai. Sebab saya dah try teknik tu, end up nanti bila tengah hari kan kita akan nampak sangat-sangat berminyak. Saya lagi prefer kepada Korean punya style yang mana mereka menggunakan konsep skin tu nampak moist. Tetapi highlight tu diletakkan pada certain area berbanding dengan strobing. Bahagian contouring tu yang kita akan letak highlight, so dia reverse. Alright, so saya akan tunjuk bagaimana untuk kita contour dan apa colour yang saya akan pakai. Memandangkan hari ni saya buat sedikit heavy untuk saya punya photoshoot, so saya akan combine dua jenis contour iaitu cream dan juga powder. Dan juga saya akan demo produk terbaru Senai Tinggi iaitu whipped cream. Okay, whipped cream ni saya sangat-sangat suka texture dia. Okay, dalam dia macam cream foundation tapi dia tidak berminyak. So bagi orang yang kulit kombinasi, oily, even yang ada masalah acne atau pimples, dia sangat-sangat light on skin. So lepas ni saya akan try dan you akan tengok result dia sedikit matte. So macam mana kita nak balancekan kesan matte tu nanti, saya akan top up dengan highlight. Okay, saya akan pakai primer. So Senai Tinggi sekarang dia ada dua jenis primer, iaitu satu ni ialah tea tree, khas untuk acne. Dia bukan sahaja untuk control kita punya oil, mengurangkan masalah pori besar bila kita dah make up, dan paling penting dia akan kill acne dan dia akan protect kita punya skin. This one is argan oil. Argan oil primer ni sangat-sangat terkenal untuk anti-aging. So siapa yang tak ada masalah acne tapi nak make up tu lasting, kena pakai yang argan oil. Okay, so saya akan pakai make up base iaitu tea tree dulu. Okay, kalau you all bau kan, dia ada macam bau tea tree sikit dalam. Tapi bila kita apply, dia akan rasa sangat matte. So saya apply. Ada jenis teknik yang makeup primer ni bila apply, dia apply dengan foundation sekali. Saya prefer macam ni lagi lah. You all dabkan pada area yang masalah. Macam saya ada masalah dengan open pores. Okay, saya ni masalah combination. So biasanya dia akan oily dekat bahagian T-zone. Okay, apa itu T-zone? Apa itu U-zone? So this one kita panggil dia T-zone. Ini kita panggil U-zone. Orang yang combination macam saya, dia akan berminyak bahagian T-zone tetapi kering di bahagian U-zone. Okay, next step. Dia ada dua jenis option. Sunblock yang ini, this one is tinted moisturizer sunscreen. This one yang paling latest sekali. Yang ini ialah Inspire Matte Mousse Sunblock. Saya banyak pakai untuk saya punya tutorial sebab dia akan control saya punya oiliness. This one untuk orang yang ada masalah dengan dry skin sebab bila kulit kita terlalu dry, kita put on makeup, dia akan nampak crack dan juga nampak tak cantik. Okay, this is yang barulah, tinted moisturizer. Ini mousse sunblock. So, dia punya texture macam ni. This one slightly macam creamy, this one lebih mousse lah, lebih ringan. Okay, so saya akan pakai yang this one, iaitu yang terbaru, tinted moisturizer. Dia punya texture kan, dia macam jelly-jelly sikit. Kelebihan produk ni, dia ada moisturizer. So, bahagian U-zone ni, saya akan sapu lebih sikit. Ini U-zone kan? Sebab U-zone saya kering. Kalau kita nak combine pun boleh. Contohnya T-zone kita letak mousse sunblock. Bahagian yang U-zone tu, kita apply dengan Inspire Matte Mousse Sunblock. Okay, foundation saya akan pakai ialah daripada whipped cream called Natural Beach. Okay, untuk whipped cream ni, saya akan pakai menggunakan cream brush, buffing brush. Dan begini. Bagi skin yang oily ataupun yang combination, memang bagus pakai jenis yang whipped cream ni. Okay, then kelebihan buffing brush ni, bila kita apply kan, dia kita dab, dia akan nampak sangat-sangat natural. Okay, pada bulu mata tu saya tak letak terlalu heavy sebab saya nak tunjuk bagaimana saya menggunakan concealer, wheel concealer nanti.
untuk konsep highlight. Okay, this one color code 02. Ini ialah color code 03. So, saya akan pick color code untuk 03. ST ada brush yang unik macam ni. Dia ada pointed to function brush ni. Okay, yang hujung ni kita akan pakai untuk concealer. This one kita boleh apply untuk liquid ataupun meratakan concealer nanti. Tapi manakah saya nak tunjuk step by step, saya akan draw di manakah highlight yang saya letak dan color apa yang saya pakai. Okay, first thing, untuk bawah mata, saya akan pakai color putih kekuningan sikit. So, saya akan apply dekat sini. So, bila kita pakai concealer, lebihkan pada sini. Sometimes, kita akan buat jenis macam V ni. Ini kalau keluar macam ni, orang ingat askar ni. Saya akan ambil color yang sama. Saya akan highlightkan dekat sini. Next, saya akan ambil color highlight yang satu lagi. Yang warna dia sedikit warna salmon ni. Saya akan draw dekat sini. Bahagian mana lagi perlu di highlight? Dan biasanya kalau ada redness, saya suka cover dengan color yang sama. Saya akan letakkan dekat sini. Okey, untuk yang ada masalah pimples, scar dan sebagainya, ambil color yang sedikit close, yang ini. Concealer ni memang high coverage. So, siapa yang suka high coverage memang kena grab. Texture dia memang sangat-sangat best. Dan next, bahagian mana? Saya akan ambil warna kuning tadi, kuning putih ni. Bahagian sini yang kita akan contour. So, bahagian bawah. So, make sure sampai kat cleaner lah. Next ialah contour. So, bila contour, saya akan pakai warna yang paling gelap ni. Bila kita highlight dekat hidung, make sure bila kita gariskan, jangan pepat betul. Jangan straight sangat. So, make sure kita lengkungkan sikit. Ini. So, kalau kita punya hidung tu agak sedikit lebar, jangan terlalu kecil. Nanti nampak sangat menipu dia kan. So, saya akan endkan dekat sini. Dan juga dekat sini. Gitu, ha, macam kucing dah itu. Then siapa yang suka button nose dan sebagainya, you all boleh buat line kat sini. Tapi hidung saya ni tak terlalu tinggi, tak pernah button sangat. Ha, tapi you all boleh try. Kalau belum blend memang aneh rupa dia. Okay, ini kalau untuk orang yang batang hidung, dia tak tinggi sangat dia punya ni. Dia lebar ke tepi. So bagaimana kita nak nampakkan tulang hidung tu macam kecil sikit di bahagian sisi dia? You all ambilkan color yang ni, drawkan dekat sini. Automatically seolah-olah macam batang hidung tu tak begitu lebar. Nah, ini lebar betul. Bola main bola sepak atau begitu. Next, di manakah area yang saya akan sapukan shading? Okay, so kita buat teknik sub tadi. Kita akan ambil betul-betul kat kita punya cupid telinga tu kan. Okay, draw sama sini. Biasanya saya tak suka draw habis. Garis mata nampak tak ni? Sebabnya nanti saya punya muka nampak terlalu garang ataupun nampak terlalu mecit. Kalau boleh kita nampak less lah. Contouring ni, bila kita terlalu overdone, kita akan nampak macam terlalu maskulin lah. Especially, muka yang rahang dia jenis betul-betul dominant. Rahang dia jenis sharp, sini ada bersegi sini. So, bila kita betul-betul contour, highlight tu nampak macam garang sangat. Okay, next ialah saya akan sapukan the rahang. Rahang kita mula daripada sini ya. Sini. Okay, jangan banyak sangat. Sebab bila kita terlalu banyak, macam saya mula-mula dulu mistake kan, nampak macam janggut tau. Macam jambak. Okay, siapa yang suka nampak bibir tu macam tebal sikit kan? You all boleh sapu bawah ni. Next ialah dekat bahagian pelipis rambut. Especially yang free hair lah. Macam saya tak nampak, so saya just apply sikit saja. Tapi saya still kena balance kan sebabnya dahi saya luas. Dahi luas ni kena cover lebih sikit. Alright, di sinilah area-areanya gitu. Okay, bagaimana kita nak kenal pasti shape? Mana nak perlu highlight? Mana nak perlu contour? Kalau muka pendek macam mana? Okay, heart shape ni ialah bahagian yang perlu kita contour muka kita. So, di mana dia? Di sini dan juga di sini. So, bahagian ni kita kena betul-betul highlight biar dia nampak bright. Jangan risau untuk try foundation yang sedikit tan. Sebabnya nanti bila kita highlight atau contour, ternampak seakan-akan macam cerah semula jadi dan nampak lebih elegant sebenarnya. Kalau kita tak contour, dia akan nampak flat lah. Nampak biasa. Highlight ni, you all boleh letak juga dekat sini. Tapi saya dah pakai highlight tadi kan, so saya just letak dekat sini. Untuk dagu rendah, contohnya dagu yang pendek lah macam saya. So saya akan highlight lebih dekat pada bahagian dagu. Nampak tak? Teknik penipuannya di sini. Siapa yang suka nampak lebih sulah bibir ni, you all boleh gariskan. So, mana bahagian yang kita nak highlight ataupun kita rasa kita nak tonjolkan, di situlah bahagian yang paling cerah.
Dan di mana bahagian yang kita nak sorokkan, di situlah bahagian yang paling gelap. Next step ialah kita blend. Tadi kan kita ada brush ni, kita mulakan dengan bahagian yang paling terang dan baru kita blend pada bahagian yang paling gelap. Ada tanya saya, kenapa saya suka pakai celak dulu ataupun saya suka pakai makeup mata dulu baru saya pakai foundation? Sebab saya suka bagi skin saya rest. Yang keduanya, bila eyeshadow tu jatuh, kita senang nak wipe. Kenapa tak effect concealer tadi? So kita tak kacau foundation, kan? Foundation tadi memang dah ada. So kita just dab dia macam ni. Kalau kita nak mata kita lagi tinggi, nampak lifting kan, taklah lebih sikit highlight kat sini. Nah, macam tu. Itu je trick dia. Tak susah pun. Make sure bawah mata ni dia akan cerah sikit. Kalau kita ambil foundation yang semua sama satu muka, dia akan nampak flat lah makeup tu. Dan itu yang membezakan sebenarnya kenapa makeup artist tu makeup cantik. Kenapa saya buat tak cantik. Alright. Then that. Saya suka bawah mata saya ni terang sikit. Sebab saya ni susah tidur awal. Jadi bawah mata ni memang kesan-kesan tidur lambat. Lagi-lagi kalau student kan, tips bagi orang yang bawah mata dia kering, make sure pakai dulu collagen serum, sapukan dulu, you are boleh sapu pada brush ataupun sapu direct pada basuhan mata sebelum kita pakai mousse sunblock dan juga makeup base tu. Okay, highlight bahagian lain ini. Senang kan ada brush ni? So saya suka brush ni, dia tiny dan juga senang buat travel. Make sure bila kita dah pakai, you are kena basuh ya, baru dia lebih hygiene. Next, bahagian sini. Kenapa saya letak dekat sini? Sebabnya, kalau tulang pipi yang tak begitulah kecil ataupun chubby lah senang cerita kan, dia akan nampak macam kita ada buat face lifting gitu kan. Jangan risau, nanti bila kita dah blend semua, dia akan nampak macam normal balik. Kalau tidak, macam panau kan? Okay, so nampaklah muka lagi tirus gitu keadaannya. Wah, terus jadi macam hidung Ustaz Cik Wan tu. Bahagian hidung sini, step, make sure sampai hujung. Alright, so that's it untuk bahagian highlight. So untuk bahagian contouring, saya guna brush yang hujung pula. So saya akan sampukan begini. Okay, untuk pipi ni, make sure atas ni kita bawa. Dan bawah dia baru kita dab. Okay, make sure mesti kita blend. Kena blend betul-betul. Nanti dia nampak keras sangat. Sekiranya lah kita terblend, lepas tu jadi macam lebam kan. You all jangan risau, jangan pergi top up foundation pula kat situ. You all boleh top up dengan concealer yang warna light, kawasan yang tergelap tadi tu. Dan dekat rahang, okay, bawa ke dalam. Sebab bahagian bawah dagu ni orang selalu lupa kat bahagian bawah. Dia sapu kat betul-betul kat tulang rahang je. Bila orang dongak je tak nak gambar, belang. Bawa sikit ke dalam. Fokus pada bahagian center dah ni. Yang mula tu memang nampak aneh sikit. Lama-lama mesti you all mahir. Okay, untuk hidung, memandangkan hidung ni kecil, saya tak pakai brush ni. Saya pakai brush yang sama. Saya serum dan sikit brush ni. Then, bawa ke bawah macam ni. Okay, untuk bahagian shading terasa heavy kan? You all just wipe. Nanti bila kita topak dengan powder, dia akan nampak balance. So, next step ialah kita akan pakai powder. Saya akan pakai powder yang light untuk conceal bahagian highlight tadi. Kali ni saya akan pakai BB powder. Saya gunakan brush ni. Brush ni, hujung ni kita boleh jadikan dia sebagai highlight ataupun untuk contouring hidung. Ataupun kita letak blending brush untuk eyeshadow pun boleh. This one saya suka pakai untuk letak highlight. Ataupun kita nak reach certain area yang agak small area macam kita punya bawah mata ni lah. Ni. So, kita akan dabkan dekat sini. Bawah mata ni memang kita akan bagi bright sikit. So bagian highlight tadi, saya highlight sikit dengan BB powder ya. Okay, tadi kita dah sapu highlight dengan BB powder 01. So next step ialah saya akan sapu the whole face. Saya pakai brush yang ini, dia ada face brush dan juga dia ada contour brush kat belakang. Saya pakai doll powder 02. So saya akan apply pada seluruh wajah. Brush ni memang sangat lembut ya. Bagi penggemar-penggemar brush macam saya, brush macam ni memang kena grab. Last but not least, saya mesti top up dengan big face powder. This one. So, saya pakai kod Dust the Way. Gunakan brush yang sama. Kita sapu kat seluruh wajah macam ni. Just light je. Ini step untuk yang pakai concealer. So, bagi yang akan pakai contouring jenis powder, kita boleh top up on top. Dia ada tiga color. Kalau you all perasan kan, dia ada guideline kat depan ni. Bahagian mana yang perlu kita highlight, bahagian mana yang perlu kita contour. So, boleh follow guideline yang ada. Dan saya tunjuk sikit apa yang saya pakai dalam ni. So, saya pakai contour brush. Saya akan ambil bahagian contour dulu.
Then ambil yang tanda second dark ni. Ini iaitu bronzer. Sapukan dekat atas dia sikit. Kita nak skin kita macam warm, macam warna honey gitu. Skin ni kita tak buat cream concealer tadi. Kita tak pakai untuk highlight juga contour. You all boleh pakai teknik yang ada dalam gambar rajah ni untuk highlight the whole face, okay? Dan next step ialah sapuan untuk hidung. Untuk hidung saya ambil yang warna bronzer. Saya enhancekan lagi contour ini. Saya nak operate bagai, contour kan je. Contouring hidung ni kalau kita pakai foundation biasa kan, dia tak jadi tau. Nanti dia nampak macam kita punya hidung ni bergaris. Okay, dan tengah-tengah dia saya ambil color kacau tisu. So kita ambil yang ni, warna putih ni. Then you all just wipe je slowly dekat kita punya batang hidung ni. You all pakai jari pun boleh, tapi dia agak intense lah nanti color dia. Tak sikit kat point hidung ni. Okay, next ialah blusher. Blusher ni dia ada dua coat, satu coat yang ini. Blusher 02, coat 01 ialah yang ini. Okay, so saya akan pakai coat 01 dulu. Saya akan ambil color warna pink. Orang tengok ni takut kan? Tapi kalau pakai cantik tau color dia. Tapi janganlah banyak sangat, lepas sikit-sikit ni. Okay. Then senyum sikit, ambil color yang nombor 2. Kalau kita pakai semua satu color, dia tak nampak toning lah, tak flat. Lagi sikit, lagi sikit. Okay, last but not least, highlight. Saya suka kod highlight 02 warna ni. So kita akan letakkan dekat sini. Nampak tak dia punya efek dia? Dia macam glowy kan? Okay, tips untuk orang yang berpipi tembam ataupun cabi saya ni. Sebab kalau kita senyum, keluar dia pipi kan? So, jangan apply terlalu banyak sebab nanti kita akan nampak lagi besar pipi tu. Tapi memang kalau tujuan dia untuk menampakkan lagi besar, you all apply lah sebanyak mungkin. Kalau kita ambil teknik strobing tadi, kita akan sepuluh highlight the whole face yang kita pakai untuk contouring. So, muka kita akan nampak sangat-sangat dewy lah. Tapi, kalau kita punya skin jenis combination, tak sampai tengah hari, terus lengas. Itulah weakness dia. Saya akan highlight saya punya bawah mata ni supaya nampak makeup mata saya lagi pop up. Saya akan ambil colour code yang putih tadi tu. Ini yang with highlight, this one without highlight. So ada banyak purpose, bukan semata-mata untuk contouring dan highlight semata-mata ya. So brush kecil ni memang senang. Kalau kita kial, sapu kedek-kedek kan. Dan sapu sikit highlight tu dekat sini. Dan untuk bahagian contouring dan juga blusher tadi, saya move on pada lipstick dan juga completekan the whole makeup. Okay, kod 01 sesuai untuk skin yang sedikit sawo matang. Kod nombor 2 pula sesuai untuk skin yang sedikit cerah ataupun pucat. Dan kod yang terakhir 03 sesuai untuk kulit yang sederhana cerah.